Simple karbo tu apa? Simple karbo dah contohnya daripada gandum, proses-proses jadi tepung gandum, jadilah roti. Daripada beras, kita proses-proses jadi tepung beras, jadilah bihun, mi kuning, kuitiau. Ha, tu contoh simple karbo. Simple karbo ni menyebabkan bila kita makan, dia cepat sangat tukar jadi glukosa dalam darah. End up insulin kita bila setiap hari kita latih dia untuk dihasilkan berlebihan, dia dah start malas bekerja. Hanya beberapa insulin je yang akan mampu angkut glukosa lepas tu. Jadi ibarat macam ni lah. Contohlah ada 5 orang jaga kaunter bayaran. Tapi mesin bayaran yang boleh guna hanya satu je. So 4 lagi staff yang bekerja dekat cashier tu macam tak ada fungsi. Dia hanya borak-borak sesama sendiri je. Sedangkan orang beratur panjang nak bayar ni. Ha, tu contoh perumpamaan. Macam itulah badan kita. Kalau kat belakang ni gula banyak, tapi hormon insulin pun banyak, tapi yang bekerja ada satu mesin je. Ha, so ibarat macam tu. End up badan kita lesu lah. Oh, insulin banyak, glukosa banyak. Orang yang bayar ni nampak banyak pekerja, staff ni banyak, tapi kenapa tak buat kerja kan? So yang pelanggan-pelanggan yang nak buat payment tu, dia akan merungut dan dia akan protes. Bila dia protes, ada yang buat ambil tindakan, tak nak bayar lah, cancel lah nak buat belian ni. Ataupun mungkin ada yang kata, aku redah je lah, since park guard pun tak ada, aku redah je tak nak buat payment, nak curi barang contoh. So ibaratnya macam tu dalam badan kita. Kalau gula berlebihan, ada gula ni yang akan mimik kepada hormon estrogen, hormon palsu, menyebabkan kilang telur kita tidur. Dan untuk lelaki, dia mudah alami masalah keboncitan sebab hormon estrogen palsu tu.